Anda kucing. Terima kasih puan yang dipertua. Soalan saya nombor sembilan. Terima kasih uh, YB Kucing. Yang berhormat Kucing. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Puan yang dipertua. Kementerian Kesihatan Malaysia mengambil perhatian serius ya berhubung isu kesesakan di hospital dan di klinik kesihatan. KKM memahami kesusahan yang dialami oleh pesakit-pesakit dan juga petugas kesihatan yang bekerja keras ya untuk memastikan uh, memberi perkhidmatan yang terbaik dalam keadaan yang tersebut. Kesesakan di ITD ataupun di jabatan uh, kecemasan bukan merupakan satu perkara baru eh, tetapi ia adalah isu yang yang diwarisi sejak sekian lama. Namun mengikut data yang diperolehi daripada Pusat Infografik Kesihatan PIK Bahagian perancangan KKM, KKM melihat satu trend meningkat eh, ada peningkatan kehadiran pesakit di jabatan kecemasan dan trauma ini dan ini berpunca daripada pelbagai faktor. Salah satu faktor adalah kesan daripada pandemik. COVID-19 di mana kes-kes seperti penyakit tidak berjangkit iaitu NCD dan komplikasinya semakin hari semakin meningkat. Sebagaimana so, itu uh, semenjak mengambil tugas ya sebagai menteri uh, pelbagai inisiatif telah kita lakukan dan juga sedang diambil oleh kementerian dalam usaha mengurangkan kesesakan di hospital dan pada masa yang, uh, dan juga masa menunggu di kalangan pesakit dalam, dalam mendapatkan rawatan di jabatan kecemasan. Uh, KKM ada merangka tujuh langkah ya dan inisiatif dalam menangani masalah ini yang pertama kita melaksanakan pengauditan dalaman dan meneliti semula keberkesanan inisiatif yang sedia ada dalam KKM. Atas tujuan ini saya sendiri ya telah turun ke lapangan dan akan dan bertemu ya insyaallah kita akan juga bertemu dengan pengarah-pengarah negeri dan pengarah hospital ya untuk mendengar sendiri dan memahami isu-isu di setiap jabatan kecemasan secara spesifik dan menjadi mencari jalan penyelesaian bersama dan bagaimana KKM dapat membantu dan menyokong inisiatif yang sedia ada uh, dari setiap hospital masing-masing. Yang kedua kita juga memperkasakan inisiatif lean healthcare uh, yang uh, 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 telah diaplikasikan uh, lean healthcare ini uh, dan kita melihat kepada keseluruhan proses kerja bagi mengurangkan aktiviti yang tiada nilai tambah demi meningkatkan efisiensi. Proses berulang yang menjejaskan pergerakan pesakit dapat dikurangkan ya, atau dihapuskan sama sekali bagi memastikan aliran pesakit berjalan lancar dan ini membantu memendekkan masa menunggu sekaligus mengurangkan kesesakan di jabatan kecemasan dan di klinik-klinik pakar. Aktiviti penambahbaikan yang dilakukan menerusi inisiatif Lean Healthcare mensasarkan pengurangan waktu menunggu untuk berjumpa dengan doktor bermula dari kaunter pendaftaran sehinggalah pesakit mengambil ubat di farmasi dan juga masa menunggu katil untuk pesakit yang perlu dimasukkan ke wad daripada jabatan kecemasan. Antara contoh pelaksanaan adalah di Jabatan Kecemasan yang telah kita, saya sendiri turun di HTA. Ya. Kita sendiri ya, telah melihat bagaimana Lean Healthcare dapat mengurangkan masa menunggu pesakit daripada 192 minit kepada hanya 88 minit walaupun ya, agak panjang juga tapi kita dapat kurangkan ya, secara peratanya. Di wad perubatan pula kita dapat kurangkan masa menunggu pesakit untuk di-discharge daripada 360 minit kepada separuh daripada itu iaitu 180 minit Kita juga uh, uh, memperkenalkan eh, projek uh, ataupun uh, watch short stay unit eh. uh, Dalam unit ini uh, dia memfokuskan kepada pesakit yang stabil Yang mungkin memerlukan rawatan yang kurang daripada 72 jam atau 3 hari Dan pesakit-pesakit yang dikenal pasti akan dimasukkan ke dalam unit ini Untuk rawatan yang berfokus dan optimum ini dapat mengurangkan waktu menunggu uh, untuk mendapatkan katil bagi pesakit-pesakit kes yang ringan uh, yang memerlukan pemantauan jangka pendek di hospital. Uh, seterusnya mengurangkan uh, kesesakan di jabatan kemas dan mengurangkan uh, length of stay uh, dengan izin uh, pesakit di hospital. Uh, kita juga memperkenalkan pendigitalan bed management unit atau BMU uh, secara berpusat melalui sistem CPRC hospital. Uh, saya pa jawab panjang sikit eh, sebab ini adalah uh, uh, yang menjadi keutamaan eh uh, kita punya orang-orang uh, uh, di luarannya. Uh, Pelaksanaan bed management unit ini adalah uh, secara berpusat uh, di peringkat hospital dan unit ini bertanggungjawab untuk menguruskan katil dan aliran pesakit secara berpusat. Uh, sama ada pesakit kecemasan dan elektif daripada proses kemasukan, discharge, transfer, uh, intra dan inter facility. Pengurusan katil yang cekap dan efektif ini dapat mengurangkan masa menunggu pesakit di Jabatan Kecemasan untuk mendapatkan katil seterusnya mengurangkan kesesakan di Jabatan Kecemasan. KKM memperkasakan BMU ini melalui sistem CPRC hospital yang mempunyai dashboard kapasiti katil pesakit hospital bagi melancarkan pengurusan adam sakit dalaman. Kita juga ada memantau indikator untuk menunggu katil. Indikator waktu menunggu katil bagi pesakit yang perlu dimasukkan ke semua ward daripada Jabatan Kedimasan juga dipantau ya, menerusi of course yang saya sebut tadi lean methodology. Ya. Kita juga ada bekerjasama dengan agensi kerajaan dan sektor swasta ini yang dipanggil outsourcing ya, atau penyelum, penyumber luaran ya, Kaedah ini memastikan waktu menunggu bagi prosedur-prosedur perubatan dan bukan perubatan dapat dikurangkan dan meminimumkan length of stay atau bed occupancy rate izin sekaligus ya mempercepatkan aliran pesakit daripada jabatan kecemasan. Kita juga insya-Allah merawat kes-kes bukan kecemasan di klinik kesihatan. Ini adalah pengalihan pesakit daripada jabatan kecemasan ke klinik-klinik kesihatan KKM. Uh, klinik periferi ya bagi semua kes uh, bukan kecemasan. Ini termasuk mengadakan uh, perbincangan di peringkat ibu pejabat uh, sendiri di KKM berkenaan penambahbaikan pelaksanaan extended hours bagi pengoperasian, pengoperasian klinik-klinik kesihatan KKM. Uh, langkah seterusnya ialah memperkasakan komuniti dan meningkatkan kesedaran awam Ya, pelibatan dan pemerkasaan komuniti dengan memberi kesedaran tentang fungsi jabatan kecemasan di hospital-hospital ini amat penting, ya, sebab kita mendapati uh, ramai daripada uh, uh, orang ramai datang ke hospital, ya, ke kecemas ke, unit kecemasan itu 70% kehadiran di zon kecemasan adalah dari pesakit-pesakit yang terdiri daripada mereka-mereka yang Kes-kes uh, case -kes hijau, zon eh, zon uh, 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 hijau. Yang berhubung okay. menteri jawapan masih panjang? Ah, uh, sedikit lagi, sedikit, sedikit lagi, sedikit lagi. Uh, kita juga memperkenalkan sistem digitalisasi yang akan ditingkatkan. Uh, kemudian uh, kita juga ya uh, melakukan berapa, beberapa libat urus dengan pemegang taruh, uh, termasuklah um, uh, apa MMC, JPA, MOAF uh, dan beberapa NGO yang lain. Dan akhir sekali ya, akhir sekali saya ingin memohon supaya rakyat uh, juga memainkan peranan yang penting untuk menjaga kesihatan masing-masing supaya kita semua sihat dan kurang pergi ke hospital. Insyaallah. Soalan tambahan Yang Berhormat Mantan Kucing. Terima kasih uh, Yang Berhormat Menteri atas uh, jawapan yang sangat terperinci dan menyeluruh. Okay. Saya meneliti dengan uh, jawapan yang diberikan dan saya menyambut baik inisiatif dan yang telah dan sedang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan. Namun antara isu pokok dan faktor yang menyebabkan kesesakan dan juga parameter yang penting untuk memastikan inisiatif yang diceritakan tadi berkesan adalah sumber tenaga kerja atau sumber manusia yang cukup. Kita selalu mendengar understaff, overworked, underfunded. Saya tahu isu ni multifactorial. Uh, jadi saya, soalan saya adalah apakah rancangan kerajaan untuk menangani isu ini dan adakah kerajaan bercadang untuk mendengar dengan sendiri daripada petugas-petugas kesihatan untuk mencari jalan penyelesaian bersama. Terima kasih YB Menteri. Yang Berhormat atas soalan tambahan yang di poin yang di ketua sebenarnya memang masalah perjawatan ini menjadi isu hangat dan utama yang yang diperbincangkan ya. Jadi seperti yang saya nyatakan tadi Yang Berhormat pada awalnya tadi bahawa kita telah adakan dan akan terus juga adakan libat urus ya dengan beberapa apa ni jabatan eh ya. sebab bagi saya masalah perjawatan ini bukan hanya terletak atas bahu Kementerian Kesihatan ya tetapi ia juga harus dibincangkan bersama dengan agensi-agensi lain termasuklah JPA dan juga MOF eh ya. sebab kalau kita KKM ni kalau boleh kita ambil semua pekerja eh ya. semua apa ni doktor tetapi kalau perjawatan itu tidak ada dan kita tak dapat duit maka kita tak boleh laksanakannya ya jadi uh, seminta jugalah ya uh, pertimbangan ini. Jadi apabila uh, saya sendiri turun ke lapangan uh, yang pertama kita dapati setiap hospital mempunyai isu yang berbeza ya. Jadi saya juga akan bertemu juga dengan petugas-petugas kesihatan secara uh, sendiri eh, dan uh, kita pada insya-Allah pada 28 hari bulan ini saya akan berjumpa juga dengan pengarah-pengarah uh, hospital dan juga pengarah-pengarah negeri untuk memastikan dan mendengar sendiri masalah-masalah eh, uh, daripada mereka. Sekian, kasih. Soalan tambahan kedua sabak saya jemput yang berhormat Sabak Bernam Terima kasih Puan Yang Pertua. Alhamdulillah akhirnya Sabak Bernam dapat Saya menyambut baik inisiatif KKM untuk mengurangkan kesesakan dan keselesaan pengguna hospital Mungkin kesesakan itu disebabkan pesakit-pesakit yang telah selesai menjalani rawatan dan menginap di hospital tetapi dia tak tahu kat mana nak buat Klim mai salam. Oleh itu saya memohon KKM supaya menambah lagi kios uh, mai salam kalau boleh di semua hospital bagi memudahkan golongan B40 ni untuk buat klim uh, perawatan mereka di hospital. Terima kasih. Yang Berhormat saya mengambil baik apa ni saranan tersebut dan sebenarnya memang kita ada kiosk-kios -kios di hospital dan insyaAllah kita akan cuba menambah baik dan menambahkan jumlah kiosk-kios -kios tersebut seperti yang disarankan oleh Yang Berhormat. Terima kasih. Kita okay, minta soalan, soalan, soalan satu saya minta